Sistem adat berpatih yang diamalkan di Negeri Sembilan secara asasnya terdapat 12 suku. Menurut legenda Minangkabau, suku bermaksud kaki dan secara simboliknya dianggap salah satu daripada kaki binatang berkaki empat. 12 suku tersebut terdiri daripada suku Biruanda, Paya Kumbuh, Mungkal, Tiga Nenek, Tanah Datar, Sri Melenggang, Sri Lemak, Batu Hampar, Batu Belang, Anak Melaka, Anak Aceh dan Tiga Batu. Daripada 12 suku berkenaan, suku Biruanda mempunyai kedudukan yang istimewa iaitu mempunyai hak mutlak untuk menjadi dan menyandang pusaka undang Luak Rembau. Menariknya, baru-baru ini satu program Majlis Kesyukuran dan Muafakat Kerapatan Suku Biruanda asal Lela Maharaja Rembau diadakan di Lengging. Majlis tersebut merupakan inisiatif merapatkan ukhuwah antara suku Biruanda asal Lela Maharaja Rembau yang sebahagiannya telah menetap di Lengging sejak tahun 1800. Bertujuan untuk mencari waris-waris dan mengumpulkan waris-waris Biruanda asal daripada Rembau yang telah berhijrah ke Lengging lebih kurang 1920 begitulah ya. Mereka berhijrah ke Lengging. Jadi sekarang ni tujuan kita ni nak mengumpulkan balik waris-waris Biruanda asal ni dan kita buat majlis ni lah supaya mereka dapat saling kenal mengenal. Dan juga di samping itu kita nak memperkenalkan adat istiadat ataupun adat budaya Biruanda asal Rembau ni di Lengging. Supaya generasi baru ni kenal dan faham tentang adat mereka. Ternyata keakraban yang terjalin antara suku Biruanda asal Lela Maharaja Rembau yang menetap di Lengging dapat dilihat melalui semangat kerjasama dan gotong royong bagi persiapan memasak. Menu utama untuk kita hari ini ialah untuk daging kerbau. Satu ekor kita akan buat rendang. Biasa rendang tu kita akan buat, kita gotong royong sama-sama lah untuk siang apa semua. Selepas tu kita bajet berapa kilo kita dapat untuk satu ekor tu. Kita akan buat biasanya tiga kancah. Tiga kancah daging biasanya kita ikut masakan tu, kita ikut santan dia, ikut kilo daging. Satu kancah biasa 30 kilo santan yang kita pakai. Itu je. Menu-menu lainnya kita akan adakan buat lemang, buat dodol, buat wajit. Selain itu, juadah kari kepala kambing turut dihidangkan kepada Yang Teramat Mulia Undang Luak Rembau, Datuk Lela Maharaja Datuk Muhammad Sharif Osman pada majlis tersebut. Antara keistimewaan menu lain ialah masak gulai daging lompat yang tidak asing lagi bagi penduduk Negeri Sembilan. Dan di sini kita akan buat, mungkin buat sayur kita dah ada atau apa, mungkin kita nak kukuhkan maksudnya hubungan kasih sayang, memperkasakan ekonomi mereka. Mungkin melalui persatuan lah, kita akan buat satu NGO juga nanti kita akan buat supaya mengukuhkan ekonomi, bantuan-bantuan kebajikan yang boleh kita buat kepada kaum keluarga yang mungkin ada kesempatan, yang ada kesusahan, kita akan buat. Tapi perancangan lah. Selepas program ni, ini mula-mula kita kumpul dulu suku-suku, lepas tu kita pakat sama. Okey, kita nak tubuh persatuan, kita tubuh koperasi. InsyaAllah. Jadi harapan saya sebagai Datuk Menteri Pemulu yang memimpin suku Biruanda di Lengging ni, datanglah berjumpa saya supaya kita menjalinkan lagi satu rahim di Dewan Undang Negeri Lengging ni lah ya. Datang jumpa saya, insyaAllah kita boleh berbincang dan bertanya khabar kepada anak buah Datuk Menteri Pemulu lah ya. Harapan saya macam tu lah. Jadi orang kata hilang dia mata di hati, tetap jadi kenangan, ingatan ya. Jangan kita berjauhkan diri ya. Itulah harapan saya. Semoga kita merapatkan lagi lah silaturahim kita ni. Sudah semestinya majlis yang julung kalinya diadakan ini membawa kepada permuafakatan dan mengeratkan hubungan antara suku Biruanda asal Lela Maharaja Rembau di Lengging. Laporan Fatin Nurul Syairah Ma'ris dan juru kamera Azil Ahmad Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.